Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azlin Muhammad Nurizan, Melaka TV. Lawatan kerja ke kawasan-kawasan Dewan Undangan Negeri seluruh Melaka oleh Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam diteruskan lagi bagi mendekati dan mendengar keluhan penduduk setempat. Pada lawatan kerja kali ini, Muhammad Ali telah diterangkan secara terperinci berhubung beberapa masalah yang dihadapi penduduk di Dun Air Keruh, terutamanya berhubung masalah kebersihan dan juga longkang tersumbat di Kampung Batu Berendam. Dalam lawatan tersebut, beliau juga turut mengadakan sesi dialog bersama penduduk setempat di samping menyampaikan sumbangan kepada mereka yang layak. Berita selanjutnya, kewujudan perkampungan Portugis yang sudah menjangkau usia 500 tahun dilihat harus dipelihara kerana perkampungan tersebut telah menyimpan banyak sejarah serta memori yang harus dijaga dalam memastikan generasi yang akan datang dapat menatap kembali warisan silam negara. Legasi perkampungan Portugis harus dipelihara memandangkan ianya merupakan salah satu simbol kepada modul perpaduan masyarakat majmuk di Malaysia, kata Ketua Menteri Datuk Seri Muhammad Ali Rustam ketika berucap merasmikan Majlis Pemimpin bersama penduduk perkampungan Portugis. Perkampungan Portugis yang terletak di ujung pasir telah diwartakan sebagai perkampungan warisan oleh Kerajaan Negeri Melaka pada tahun 2002.